nar, dan ayat yang terakhir, ketahuilah dzalika bi anna Allah nazzala kitabil haqq, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan di dalam kitab Al-Quran ini kecuali apa? Al-haqqu, al-haqqu, kebenaran. Okey, itulah dia kebenaran yang diturunkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab, dan sungguhnya orang-orang yang ikhtilaf, berselisih tentang kebenaran Alkitab itu, mereka sebenarnya la fi syiqqaqin ba'id. Ikhtilaf ini ada dua, saya pernah katakan dahulu. Yang madhmum, yang tercela ialah ikhtilaf dalam perkara usul, dalam hal-hal yang pokok, usuluddin, yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran atau dalam sunnah nabawiyah. Allah melarang umat Islam dari bertafarruq dalam perkara-perkara yang pokok. Ingat dahulu surah Al-An'am 153 yang pernah kita baca, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Dan orang-orang yang berikhtilaf dalam usul, Allah memerintahkan kepada Nabi bahawa mereka bukan golongan kamu, dan kamu juga berlepas diri daripada mereka. Sila anda rujuk surah yang sama, surah Al-An'am ayat 159. Al-An'am 159. Allah menyatakan di sini, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a lasta minhum fi syai'. Sesungguhnya orang-orang yang memecah belahkan agamanya, yakni memecah belah dari sudut yang pokok, yang usuluddin, dan mereka terpecah menjadi beberapa golongan, tidak sedikit pun tanggung jawabmu terhadap mereka. Okey, segala golongan atau agama yang sesat dan menyimpang daripada jalan yang hak, dari manhaj rabbani, Nabi berlepas diri dan tidak bertanggung jawab, kerana Nabi tidak membawa kecuali al-haq. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Dalam surah 61 ayat 9 juga sudah ada tandanya. Jadi sekali lagi, Allah tidak menurunkan Al-Quran kecuali bil haqq. Inilah dia manhaj rabbani yang akan menyelamatkan manusia di dunia dan akhirat dari azab Allah Subhanahu wa taala. Dan oleh itu, janganlah kamu berpecah belah dalam perkara yang pokok, usul. Adapun berbeza pandangan, berikhtilaf dalam perkara-perkara ijtihadi yang tidak qat'i, yang tidak sharih, adanya ijtihad untuk mengambil istinbat hukum-hukum syariat di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi, tapi tetap saja beriktimad, bersandarkan kitabullah Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah, maka ia tidaklah tercela. Oleh itu timbullah kemudian madhab-madhab fiqih. Itu tidak aib dan tidak tercela, kerana masing-masing para mujtahid berijtihad untuk mengambil istinbat, kesimpulan hukum dari ayat Al-Quran dan Sunnah mengikut kemampuan mereka. Ada yang benar dalam ijtihadnya dan ada yang tersalah. Dua-duanya dapat pahala. Kama qala Rasulullah, idza ijtahada mujtahidun wa asaba falahu ajrani. Jika seorang mujtahid berijtihad, mengerahkan segala kemampuannya untuk mengambil istinbat hukum dari nas Al-Quran dan Sunnah Nabi, lalu benar hasilnya itu, falahu ajrani, dia dapat dua pahala. Wa illam yusib, jika tidak tepat, falahu ajrun wahidun, dia dapat satu pahala. Dalam perkara itu tidak ada masalah. Maka timbullah akhirnya perbezaan pemikiran itu menimbulkan aliran madhab. Semua madhab itu sahih belaka, kerana itu berdasarkan ijtihadi. Oleh itu demikian juga para mufti di mana-mana negara ataupun daerah, ada mufti, dia harus mengerahkan kemampuannya untuk mengambil istinbat hukum-hukum dari Al-Quran dan Sunnah bagi memberikan jawaban terhadap isu-isu yang timbul di masyarakat. Maka pemerintah harus mengambil di antara pandangan para mufti itu mana yang paling sahih dan memberi maslahat kepada umat. Tapi malangnya ya, kadang-kadang minta maaf ya,
Kerana kita tidak adalah negara yang benar-benar mengikuti manhaj Rabbani ini. Kadang-kadang fatwa para mufti pun diketepikan. Minta maaf saya ya. Saya difahamkan mufti-mufti di Malaysia sudah mengambil fatwa dan keputusan bahawa haram hukumnya meletakkan kalungan bunga di tempat tertentu. Itu sudah digezetkan rupanya. Tetapi juga buat juga kok juga buat juga. Namanya cuman nah tidak terikat. Kerana apa? Ada istilah dalam bahasa Arab tapi dimelayukan. Di antara itemnya apa? Mari kita bertafakkur di depan tugu. Tafakkur bahasa apa? Bahasa Jawa kan? Bahasa Arab. Orang bertafakur itu bagaimana? Happy kok, dia sedih. Dia kan apa yang dibaca? Barangkali kalau umat Islam mungkin doa atau Fatihah. Di depan apa? Berhala. Itu disebut al-azlam di dalam surah 5 ayat 90. Patung berhala. Patung berhala. Itu kan bertafakurnya ibadah ke itu adat? Kontennya ibadah. Mari kita bertafakur sebentar. Dia akan baca, kalau umat Islam baca apa? Umat Islam di kita lah surat Al-Fatihah. Bukan begitu? Umumnya lah. Tapi ada juga memang yang bertafakur maknanya sekedar dia diam saja, dia pun tafakur, dia tafakur dia pun bunyi. Mungkinlah, wallah. Saya juga pernah diajarkan dulu masa kecil di sekolah oleh guru-guru. Bahasa Indonesia sebut mari kita mengheningkan cipta. Hening aja. Ditahan batuk apa pun ditahan. Hening. Apa kata guru-guru baca Al-Fatihah umat Islam, kayak yang lain tak baca. Mengheningkan cipta dari kalimat tafakkur. Dan upacara itu pada specific day yang ada hubung kait dengan ibadah sebenarnya. Hening yang dicipta, mengheningkan cipta. Orang yang jual ais apapun dia diam semuanya. Tak boleh ting ting ting, tak boleh. Mengheningkan cipta, semua dia. Nah, itu dia. Lama sekali. Entah berapa menit begitu kan. Dan bagi umat Islam mungkin dia berdoa. Ad-du'a huwal ibadah wal ibadatu lillah. Kenapa berdoa di hadapan? Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Ya tidak heran. Jangankan fatwa para mufti, sedangkan kalamullah, firman Allah dan sunnah Nabi diketepikan, apatah lagi para mufti. Jadi sekali lagi hujung ayat balik lagi, wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi syiqaqin ba'id. Jadi yang mazmum, tercela yang mazmum ialah dalam perkara-perkara yang pokok. Adapun perkara-perkara yang furu'i ataupun perkara-perkara ijtihadi, maka tidaklah tercela. Hanya saja tidak semua orang punya kemampuan untuk menjadi seorang mujtahid. Bukan begitu? Mujtahid hakiki kata para ulama di zaman kita tidak ada. Mungkin yang ada mujtahid madhabi ataupun mujtahid mungkin negara tertentu atau negeri tertentu, begitulah selanjutnya. Pada pemerintah Islam hendaknya mengambil mana yang paling maslahat untuk umat. Wallahu a'lam. Terima kasih, itu saja yang boleh kita baca. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Subhanaka Allahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum